Hai korang, ha, korang nak tengok tak Magic Pinky ni transfer ke tak dekat kita punya mas? Okay, so by the way, Ira pakai kod neutral. Jom kita tepek dulu sebelah muka macam gitu. Dat-dat je dekat bawah mata dan sekitar. Ha, lipat tudung kejap ya, nanti kotor. Ira kalau pakai Magic Pinky ni, Ira tak suka tarik-tarik tau. Ira suka dab-dab supaya coverage tu lagi extra kat muka macam gitu. Ha, so, nampak tak before dan after? Okay, jom kita nak pakai mask. Okay, kita dah pakai mask. Lepas tu, Ira ketatkan sikit. And then, kita nak tap-tap-tap macam gitu. Tengok dia transfer ke tak dekat mask kita ni. Ha, lalang tu kita ngangang-ngangang lah sekali. Ada macam apa dah. Minion pun ada. Ha, tap-tap lagi. Okay, jom kita tengok. Ha, eh, korang tengok tu memang tak transfer langsung eh. Tak ada transfer langsung. Okay, tak perhati kan. Ha, jom kita lap-lap lagi. Tengok mana ada transfer. Tekan bakul kuning untuk dapatkan Magic Pinky. Bye.